budak nakal sembunyi kat sini ke biasanya? Mana budak nakal ni? Budak nakal. Mana kat mana kamu budak nakal? Oh, budak nakalnya. Macam mana kamu jumpa? Macam mana Santan Koslo kita nak buat apa ni? Hantar ke Kutub Selatan ke? Kita tempat yang ni lah. Kata hukuman untuk budak nakal kan? Apa hukumannya? Kamu Santan bukan Santan. Tak layak lah nak hukum aku. Bukakan tadi tu, minta duduk dekat kerusi satu tu. Kerusi elektrik ke? Kerusi yang single tu, sana tu. Kita nak bacakan dia punya kesalahan lah. Jaga pintu. Baik. Duduk yang sana, kerusi-kerusi sana tu. Kerusi sana. Saya nak duduk sini. Boleh lah. Baik. Lawan cakap Santan. Sekejap. Santan akan buka buku dulu ya. Jadi nama kamu Katara Helsing tu ke? Mungkin. Memberi kerjasama dengan Santan. Itu pun nak masukkan juga ke? Tak, ni dalam ruangan ragu-ragu. Belum masuk lagi. Okey, baik begini. Kalau menurut saya punya tulisan kat sini, Nona Katara, kau tengokkan baik awal-awal tahun lah. Tapi di tengah-tengah tahun ni macam nakal-nakal sikit eh. Sikit je. Saya mendengar daripada mata-mata saya suka berlari daripada bodyguard, betul? Siapa yang buat gosip macam tu? Buat gosip. Tuan Teddy betul ke salah? Betul lah tu, dia ragu-ragu dah tu Santan. Betul. Okey, Tuan Finn, betul ke salah? Betul. Kurang ajar kau Finn. Tak ragu-ragu tapi macam tersembur kat muka saya. Oh, betul ke salah? Betul sekali. Kau tak tahu, kau baru masuk. Ada tiga saksi. Jadi macam nak janjikan wagon terbang, sepatutnya untuk tahun ni tak dapat lah. Jadi hukumannya untuk menebus kesalahan kamu ni. Apa pula ada hukuman? Tak dapat wagon pun jadilah, tak payahlah hukum-hukum. Kena hukuman. Kau tak, tahun depan tak boleh nak bawa ke depan ni. Okey, boleh eh? Tak boleh. Kalau tak, nanti macam mana Santan nak lepaskan kamu tahun depan? Aku tak nak Santan, aku nak Santan. Macam ni, kena faham. Santan terlalu busy. Dia biasa 25 hari bulan, 31 hari bulan. Macam tu kalau Santan punya lah. Boleh eh? Tak boleh. Bolehlah, tolonglah. Ini pertama kali dah Santan merayu pada orang untuk terima hukuman. Biasa dia orang setuju je nak jadi budak baik. Kamu ni lah, susah betul lah. Boleh eh hukuman? Tak susah pun hukuman dia. Seminggu je hukuman dia. Boleh eh? Seminggu apa? Beritahu dulu. Minggu dia kena cuci baju bodyguard kamu ni lah. Tak nak lah. Tak nak. Hukuman lain. Dah berkicap dia orang kecil. Tak nak. Saya tengok dah. Santan, tak nak. Tak boleh. Kena. Bukan baju dalam. Kot je. Spray-spray je pun tak apa. Boleh eh? Seminggu je. Okay. Okay. Terus ni sign je. Sign eh. Ambil ni. Eh? Yelah, saya terima. Okay. Oh, dia ada koyak kan?